Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ mengingatkan peniaga agar tidak sembarangan meninggalkan sisa-sisa makanan di tapak pasar Ramadan. Yang dipertuanya Datuk Syahdan Osman berkata, perkara itu bukan sahaja menjejaskan kebersihan di kawasan tapak pasar Ramadan, malah dikhuatiri mencemari makanan-makanan yang ingin dijual kepada pengunjung yang hadir. Justru, pemantauan daripada semasa ke semasa di 6 lokasi pasar Ramadan pentadbirannya akan dilakukan bagi memastikan penganjur mahupun peniaga mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Kalau kita tinggalkan barang-barang makanan dekat tapak, kita yang merisaukan masalah anjing liar, kucing liar yang akan pergi ke situ. Dan besoknya, benda yang sama juga dia akan berniaga. Dan untuk orang awam kan, jadi itu sebab kita minta peniaga-peniaga ini lepas dia berniaga, dia kena bungkus dan bawa balik. Dia tidak boleh tinggalkan di tapak. Beliau berkata demikian kepada Melaka hari ini selepas lawatannya ke tapak pasar Ramadan di Taman Bukit Beruang Utama semalam. Mengulas lanjut, beliau tidak teragak-agak menarik lesen penganjuran pasar dan bazar Ramadan jika pematuhan SOP di kawasan pentadbirannya gagal dilaksanakan. Bagaimanapun, setakat ini beliau berpuas hati dengan pihak penganjur yang sentiasa menjaga SOP termasuk menggunakan sistem bernombor bagi mengawal jumlah pengunjung dalam satu-satu masa. Alhamdulillah, penganjur di Bukit Beruang ini mengikut SOP yang telah ditetapkan, gerainya dijarakkan dan juga pengawalan pengunjung yang datang juga dikawal dengan sistem bernombor. Jadi saya kat sini mengambil kesempatan untuk ucap tahniah kepada penganjur. Sementara itu, rata-rata peniaga yang ditemui turut meluahkan nada sama selain bersyukur kerana diberi peluang berniaga pada tahun ini. Inilah semua ikut dia punya apa ni, apa yang diterapkan SOP, penjagaan sosial, pakai face mask, dan kalau ada peniaga tu nampak dia pakai glove. Alhamdulillah. Kalau semua jaga SOP, semua jaga apa kementerian MKN tetapkan, insya-Allah kita boleh terus berniaga dan dapat kumpulkan rezeki lebih, insya-Allah. Excited lah, syukur alhamdulillah sebenarnya boleh bantu suami. Tu je lah.